Bismillahirrahmanirrahim. Ha, jomlah kita masak. Ada kepak ayam ya. Ada santan kara satu kotak kecil. Tambah dua cawan air. Kacau ya. Ha, ni ada carrot, kunyit hidup, asam keping satu. Itu ada daun kunyit ya. Kalau nak letak, letaklah. Ada cili padi. Ikut suka lah nak pedas mana ya. Opa letak dalam 20 biji. Macam tu lah. Serai tu diketuk ya. Ha, ni kita nak kisar cili padi dengan kunyit hidup. Daun kunyit tu kalau nak letak yang satu helai tu ya. Ha, ini daun kunyit opah ni yang udah potong-potong. Lebih buat rendang raya hari tu. Ha, masukkan ayam tu dalam periuk. Ha, tak ada minyak ya. Ha, biar air dia tu kering. Ha, dia nampak kuning-kuning sikit. Lepas tu masukkan serai ya. Air tu dah kering baru masukkan serai. Cili yang kisar tadi. Ha, macam tu. Ha, dah masukkan air tu, masukkan asam keping tu ya. Agak-agak lah asam keping tu, ayamnya banyak mana. Ha, letak carrot. Ha, santan tu sedikit je letak ya. Nanti last baru letak semua. Ha, masuklah serbuk perasa. Garam. Ha, ditutuplah nak bagi ayam tu masak lagi. Ha, dah mendidih ya. Bolehlah dirasa dulu garam tu tadi. Ha, letak daun kunyit tu. Ha, daun kunyit ni kalau kita letak dia wangi dia. Ha, lebih baik masukkan daun kunyit tu yang sekeping tu ya. Satu helai tu. Ha, masukkanlah santan tu sampai habis. Ha, dah masuk santan yang kedua ni. Kena kacau selalulah. Jangan pecah santan tu, nanti dia tak sedap. Ha, bolehlah dirasa lagi sekali. Opah suka rasa 2-3 kali. Ha, gulai pun dah masak ya. Ha, kalau kita letak ubi kentang lagi sedap. Tapi ubi kentang tak ada. Opah letak kerek je lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha, jomlah kita makan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barikana bima razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Cukup makan. Ha, ini opah makan dengan sambal belacan. Ha, ayam goreng tu wajib ada hari-hari. Okay, sampai di sini dulu ya. Jumpa di lain video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye. Ha, ni opah nak ajar cara buat belacan serbuk belacan. Opah buat 3 keping belacan ya. Lepas tu dia hancur-hancurkan kasar ya. Dimasak dalam kuali sekejap ya bagi dia kering. Bila dah sejuk belacan yang kita goreng tadi tu, baru kita kisarlah. Macam opah ni opah buat halus. Selamat mencuba, boleh tahan lama.